Dalam dunia yang kita pijak ini, ada ruang-ruang yang tidak terlihat oleh mata, antara nyata dan gaib. Inilah kisah alam maya. Orang tua-tua selalu pesan, ada nama yang tak patut disebut, bukan sebab takut kosong, tapi sebab ada yang akan menyahut. Man tak pernah percaya sepenuhnya pada pesan itu, sehinggalah malam tersebut. Malam di surau lama itu tidak turun seperti biasa. Ia tidak jatuh perlahan-lahan dari langit, tidak beransur gelap seperti hari-hari lain. Malam itu datang terus, seakan-akan dunia dilipat dan disimpan. Tinggal ruang sempit di sekitar mereka. Tok Aki duduk bersila di tengah lantai surau. Kain pelikatnya basah oleh peluh yang tidak wajar keluar pada malam dingin. Di hadapannya, Man terduduk bersandar pada tiang. Dada turun naik, nafas pendek-pendek. Di antara mereka Amran. Tubuh Amran tidak lagi kelihatan seperti manusia yang mereka kenal. Kulitnya pucat kelabu, seolah-olah darah sudah lama tidak mengalir. Matanya terbuka, tapi tidak melihat. Mulutnya separuh ternganga, dan dari celah bibir itu keluar nafas yang bukan nafas. Lebih berat, lebih dalam, seperti ada dua paru-paru di dalam dadanya. Tok Aki mengangkat tangan, membaca ayat perlahan, hampir tidak bersuara. Bukan sebab takut didengar makhluk lain, tetapi sebab dia tahu, yang satu ini tak perlu dengar untuk tahu. Man menelan air liur. Lidahnya terasa tebal. Tok, dia ini masih Amran ke? Tok Aki tidak menjawab terus. Lama matanya tertancap ke wajah Amran. Kemudian dengan suara yang serak dan berat, Amran tuh dah lama tinggal pada ni. Yang duduk sekarang cuma pinjam nama. Ayat itu terasa seperti ketukan besi ke dadaman. Angin tiba-tiba menyelinap masuk melalui celah papan surau, walaupun semua tingkap tertutup. Lampu minyak di penjuru berkelip. Api kecilnya memanjang seketika, membentuk bayang yang bukan bayang api. Dan ketika itulah, Amran tersenyum. Senyuman yang terlalu kemas, terlalu tahu. Tok Aki, suaranya bukan suara Amran. Nada itu adalah lapisan, seolah-olah beberapa orang bercakap serentak, tetapi mulutnya hanya satu. Tok Aki memejam mata sesaat. Jari-jarinya menggenggam kuat tasbih kayu yang sudah retak. Jangan sebut nama aku, katanya tegas. Senyuman itu melebar. Nama tuh murah saja, Tok. Man terasa telinganya berdengung. Ada tekanan di belakang kepalanya, seperti sesuatu sedang menekan dari dalam. Yang mahal, sambung suara itu perlahan, ialah harga sebutan. Tok Aki membuka mata. Pandangannya keras, tetapi Man nampak ada ketakutan yang coba disembunyikan. Kau nak apa? Tok Aki bertanya. Amran, atau apapun yang berada di dalamnya, mendongak sedikit. Bunyi sendi lehernya berkeriut, tidak selari dengan pergerakan. Nak sebutan, jawabnya. Satu nama, sekali saja. Man terasa darahnya menyusut. Nama siapa? Man bersuara, tanpa sedar. Tok Aki berpaling mendadak. Man diam, terlambat. Wajah Amran berpaling ke arah Man. Mata yang kosong itu kini seakan-akan melekat pada wajahnya. Dia tanya, kata makhluk itu lembut. Aku jawab. Amran bangun perlahan. Kakinya menapak ke lantai kayu, tetapi tidak ada bunyi. Seolah-olah berat tubuhnya tidak lagi memijak dunia ini. Dia berdiri betul-betul di hadapan Man, terlalu dekat. Nama engkau pun sedap, bisiknya, tapi bukan engkau. Man menggigil, bau tanah basah dan besi karat menusuk hidungnya. Makhluk itu berpaling semula kepada Tok Aki. Sebutan nama yang kau simpan, katanya. Nama yang kau kunci sejak dulu. Tok Aki menggigil halus. Man tidak pernah melihat orang tua itu begitu. Nama tuh, tak boleh. Tok Aki bersuara, hampir bergetar. Kalau disebut, bukan aku saja yang kena. Makhluk itu ketawa perlahan. Bunyi ketawa itu tidak keluar dari mulut Amran. Ia seolah-olah muncul dari ruang surau itu sendiri. Tok, dunia ini memang bergerak dengan harga.
Kau lindungi kampung ni lama. Sekarang giliran bayar. Tok Aki menunduk. Tasbih di tangannya terlepas, jatuh ke lantai dengan bunyi ketak yang terlalu kuat untuk sebuah kayu kecil. Man terasa dadanya sesak. Tok, jangan. Man coba bersuara. Tok Aki mengangkat tangan, menghentikannya. Wajah tua itu kelihatan penat, sangat penat. Ada sumpah yang aku pegang, Tok Aki berkata perlahan. Dan sumpah memang tak pernah murah. Makhluk itu mendekat. Kini jaraknya hanya sejengkal dari Tok Aki. Sebutan, katanya lagi. Atau aku ambil sendiri. Lampu minyak padam serta-merta. Surau itu tenggelam dalam gelap yang bukan gelap malam. Gelap yang menelan bentuk dan jarak. Man tidak tahu di mana lantai, di mana dinding. Hanya nafasnya sendiri yang kedengaran. Dan satu lagi nafas tepat di belakang telinganya. Tok Aki bersuara dalam gelap. Kalau aku sebut, kau lepaskan dia. Siapa? Makhluk itu bertanya, nada sinis. Man terasa lututnya lemah. Makhluk itu ketawa kecil. Satu nyawa untuk satu sebutan. Kau bijak tawar-menawar, Tok. Sunyi seketika. Kemudian Tok Aki menarik nafas panjang, seakan-akan mengumpul seluruh sisa hidupnya. Dan dia menyebut nama itu. Nama yang tidak patut disebut. Man tidak dapat mengingatinya sepenuhnya selepas itu. Yang dia ingat cuma udara seperti terkoyak. Ruang surau bergetar. Dinding kayu berkeriut seolah-olah ingin runtuh. Jeritan keluar, bukan jeritan Tok Aki, bukan jeritan Amran, tetapi jeritan yang tidak ada mulut. Cahaya menyambar, putih kelabu, dan Man terhumban ke belakang. Apabila lampu minyak menyala semula, surau itu senyap. Terlalu senyap. Amran terbaring di lantai, tidak bergerak. Matanya tertutup, wajahnya kembali seperti manusia. Tok Aki pula. Man bangkit perlahan, kakinya menggeletar. Tok Aki masih duduk bersila, tapi bahunya jatuh. Kepala tunduk. Tok, Man memanggil. Tiada jawaban. Man merangkak mendekat, menyentuh bahu Tok Aki. Tubuh itu sejuk, terlalu cepat sejuk. Tok Aki sudah tiada. Tidak ada luka, tidak ada darah. Cuma wajah yang kosong, seolah-olah sesuatu telah diambil dari dalamnya. Man terduduk. Dunia terasa berpusing. Di sudut surau, ada bekas tapak hitam di lantai, seperti kesan hangus yang membentuk huruf-huruf pelik. Nama itu, separuh sudah pudar. Man menutup muka, nafasnya tersekat-sekat. Di luar surau, azan subuh berkumandang. Tetapi buat Man, subuh itu tidak membawa apa-apa cahaya. Karena dia tahu, harga sebuah sebutan telah dibayar. Dan hutang itu belum selesai sepenuhnya.